Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Nampak gayanya Parti Amanah sebenarnya tengah sabotaj pulang berasal nasional untuk mengekalkan kerusi Dun Ai Kuning dekat Perak. Hai, macam betul Parti Amanah ni kan? Kita intro dulu! la, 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 la. la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sedikit sebanyak, isu-isu yang melanda negara pada ketika ini agak menenggelamkan sedikit kisah dan juga kehangatan pilihan rakyat kecil air kuning yang sedang berkempen pada ketika ini. Di mana sekadar untuk recap, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pengundian untuk pilihan rakyat kecil air kuning akan berlangsung pada 26 Hybrid April ini. Jadi sekarang ini mereka semuanya tengah rancang berkempen lah secara asasnya. Dan sekadar untuk pengetahuan kita bersama, kalau ada yang masih tak ingatlah, Barisan Nasional selaku penyandang diwakili oleh Mohd Yusri yang juga bekas seorang cikgu. Yang keduanya, Perikatan Nasional juga bertanding diwakili oleh wakil PAS iaitu Ustaz Mohaimin dan juga satu lagi calon ialah calon dari Parti Sosialis Malaysia iaitu Bawani KS. Pertandingan tiga berjurulah secara asasnya. Dan pilihan daripada kali ini memang diadakan kerana kematian penyandangnya iaitu Allahim Isyam Syarudin yang meninggal dunia akibat serangan jantung ketika bermain bola sepak pada 22 Februari 2025 yang lepas. Tapi tak apa. Sekarang ini yang menariknya tuan-tuan dan sekalian kita nak tengok gerak-geri Parti Amanah sebenarnya. Sebab kalau kita masih ingat pada awal-awal penamaan calon memang agak kecoh jugalah kerana Ahmad Maslan telah mengantuikan Muhammad Yusri sebagai seorang pejabat awam yang masih berkhidmat ketika beliau dicalonkan untuk menjadi calon bagi bahasa nasional untuk perayaan kecil kali ini. Dan selepas itu tiba-tiba saja beliau telah meletakkan jawatan seperti mana yang telah diumumkan oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zain Amidi. Tetapi mungkin kerana mereka terpempan dengan tindakan Ahmad Maslan yang telah mengantuikan geng Seri itu, Parti Amanah cuba untuk mengorek biodata di Ustaz Muhaimin dan mendapati Ustaz Muhaimin telah menulis betapa beliau ini merupakan guru tauliah Majlis Agama Islam Perak. Dan mereka kata Ustaz Muhaimin telah tipu. Ustaz Muhaimin ini tak ada tauliah. Beliau ini memang tidak boleh mengajar dan sebagainya kerana beliau telah tipu tauliah tersebut. Jadi mereka pun tuan-tuan dan puan-puan sekalian telah membuat laporan polis kerana mendakwa Ustaz Muhaimin telah menipu konon-konon beliau ini merupakan guru tauliah sedangkan beliau ini tidak ada tauliah dekat negeri Perak sekiranya nak berkatakan bahawa Ustaz Muhammad ini orang kata apa menipu dia punya CV lah. Sebab ialah macam mana kita tahu tuan-tuan dan puan sekalian antara masalah yang dialami oleh calon-calon perikatan nasional sejak nomenjak ini ketika PRK dekat Kuala Kubu, dekat Sungai Bakap ialah masalah berkaitan dengan CV mereka. Jadi mereka nak buat perkara yang sama terhadap Ustaz Muhammad sebagai pembalasan terhadap pendedahan kantor di sendiri yang telah dibuat oleh Ahmad Masyarakat itu. Tetapi tuan-tuan dan -tuan sekalian, walaupun mereka telah membuat laporan polis barang-barang ramai, kononnya kodak Ustaz Muhammad telah menipu tauliah. Tengok-tengok perkara tersebut telah dinafikan oleh polis Perak sendiri tuan-tuan dan -tuan sekalian, di mana pihak polis telah mengesahkan bahawa Ustaz Muhammad ini tidak menipu tauliahnya. Beliau memang merupakan guru tauliah dekat negeri Perak. Beliau ini bukan seorang petani mengajar yang tidak tauliah. Beliau memang ada tauliah dekat negeri Perak tetapi selepas kantoi tuan-tuan dan puan-puan sekalian selepas mereka terpempan dengan jawapan pihak polis itu mereka cuba twist keadaan kononnya hendak mengatakan bahawa Ustaz Maimi telah menipu Majlis Agama Negeri Perak konon-kononnya beliau telah dapat tualiah tetapi pada ketika itu beliau telah memegang jawatan yang agak tinggi dalam PAS dan juga peringkat nasional. Mereka pusing ke situ pula tuan-tuan dan puan-puan Tak ingat dunia mereka ni kan. Tetapi itulah kalau mereka nak onar TV itu memang kelakar lah sebab u itu sendiri merupakan penjawat awam yang hanya meletakkan jawatan selepas dikantuikan oleh Ahmad Mastan selepas penamaan calon. Ha tak ingat dunia tuan-tuan dan puan-puan Tetapi itulah sekarang ini kita just nak perhatikan tindak tanduk parti amanah ini yang dok kata oh Muhammad ini menipu tauliah dan sebagainya tengah-tengah telah disahkan oleh pihak polis Muhammad tidak menipu tentang soal tauliah mereka tetapi itulah ini menunjukkan betapa parti amanah ini sebenarnya merupakan parti yang inzal kuat tuan-tuan sekalian dia cepat inzal nampak benda macam tu oh terus tak serang dan sebagainya terus serang peribadi Sedangkan benda itu tak betul. Sedangkan benda itu sebenarnya memerlukan orang kata apa penyelidikan ke atau memerlukan orang kata apa tabayun yang betul-betul ke. Tetapi tak. papa parti amanah ini memang izal cepat. Nampak benda tu terus nak serang, terus nak attack, terus buat laporan polis, nak buat ramai. Tetapi akhirnya bila dibuktikan apa yang dia mereka buat tu tak betul, maka mereka pun malu sendiri. Tetapi mereka tak nak mengaku lah, mereka malu kan? Mereka tukar naratif lain. Tetapi tindak tanduk parti amanah ini sebenarnya, sedikit sebanyak telah menjejaskan sebenarnya sokongan terhadap Usri. Sebab ialah, sekarang ini kita tengok eh, PRK ini ialah medan untuk masyarakat di sana meluahkan apa yang mereka mahu dari calon-calon yang bertanding? Tak kira calon itu mungkin dari blok pembangkang ke blok kerajaan ke, mereka nak meluahkan apa yang mereka rasa, apa yang mereka mahu diubahkan dan apa yang mereka mahu? Dan untuk kes ikonik ini tuan-tuan dan puan sekalian, kita semua tahu masalah terbesar untuk orang-orang ikonik ialah kandang babi yang sangat besar dekat situ. Walaupun sebenarnya ikonik ini penduduknya majoriti orang-orang Melayu orang Islam. Macam tak kena tau tempat majoriti Melayu melalui Islam. Lebih kurang 90% kot tak selesai. Saya. saya lupa dah kan. Memang tapi memang ramailah. Tetapi dekat tempat yang majoriti Melayu Islam itu Tiba-tiba pula ada kandang babi yang begitu besar Yang memang kita tahulah kandang babi boleh macam mana kan Siapa-siapa yang tak pernah pergi kandang babi Saya nasihatkan anda, anda pergi dekat Tanjung Sepat Anda lalu dekat tepi pantai itu Di situ ada satu kandang babi besar tau Anda buka tingkap, anda bau Memang saya cakap terus terang Anda memang takkan tahan dengan bau kandang babi itu tuan-tuan dan sekalian memang tangkap hidung tak ingat dunia memang Allah akbar memang anda boleh muntah lah saya ceritakan minta maaf lah bukan hina apa-apa tapi memang busuk busuk gila dan benda itulah yang dialami oleh penduduk air kuning sebenarnya sekian lama dan sepanjang mereka ini mendapat adun-adun amno -adun kan menteri besar amno sebagainya benda itu tak pernah selesai masalah dekat. Tak pernah diselesaikan. Dan sekarang ini bila dapat kerajaan Pakatan Harapan Bahasa Nasional, walaupun MBnya nya UMNO tetapi kita lihat nampak macam boneka DAP semata-mata, lagilah takkan selesai. Jadi mungkin kerana itulah mereka tahu mereka tak akan mampu untuk menyelesaikan masalah kandang babi yang berada kat air itu. Maka mereka resort untuk cuba untuk menyerang peribadi. Tetapi benda itu sebenarnya telah dihentam oleh orang-orang veteran UMNO sih sebenarnya. Di mana veteran-veteran UMNO kan semua dok kata tolong kalau nak kempen, kempen benda lain. Jangan kempen serang peribadi lawan. Jangan kempen serang benda-benda yang tak ada kaitan. Sebab benda ini akan menyebabkan rakyat menyampah. Rakyat dadi macam tak percaya kepada parti barisan nasional, kepada kerajaan perpaduan. Kenapa? Kerana mereka ini lebih resort untuk menyerang peribadi berbanding dengan memberikan agenda-agenda rakyat kepada pengundi-pengundi dekat sana. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Sekarang ini kita just tengok je lah. Memang kelihatannya parti amanah ini seolah olah macam sabotaj peluang kemenangan bahasa nasional dekat ikonik itu. Tak tahu lah betul atau tidak. Tetapi tindak tanda mereka nak bagai macam tu lah. Kalau tak, mereka pasti akan bawa homo dahulu sebelum buat laporan polis ke apa-apa ke. Sebab bila mereka dah kata macam ni, siapa yang malu? Of course, Mohd Yusri. Siapa yang kata balik? Of course, Mohd Yusri. Siapa yang kena hentam? Of course, Barisan Nasional. Sebab apa? Sebab parti amanah sekarang ini duk berkempen gila-gila untuk Barisan Nasional, tuan-tuan dan -tuan Siapa pakai vest adalah mem BN lagi tengah dunia. Tapi itulah Dulu parti amanah ni kata mereka keluar dari PAS sebab PAS ini nak lacurkan ahli untuk comolot dengan UMNO. Tengok sekarang ini Ho huh, bukan main Baju laman dacing tu Tak ingat dunia bang Tak ingat dunia Ho huh, lain macam tuan-tuan sekalian Tetapi itulah dia Sekarang ini Walaupun Parti Amanah ini Memang telah Mensabotaj Secara asasnya Pulang Barisan Nasional Dekat Air Kuning Tetapi kita yakin mereka tidak akan rasa malu. Mereka akan tidak ada perasaan kulit tebal itu kerana mereka beranggapan bahawa mereka ini kerajaan maka mereka boleh apa saja tuan-tuan dan sekalian termasuklah untuk membuat satu benda yang sebenarnya tak berfaedah pun tetapi bagi mereka itulah yang paling berfaedah dah parti amanah namanya kan betul tak Seni Hamzan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.